Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Jom kelas sejarah bersama dengan cikgu. Dan pada sesi kali ini kita masih lagi berada dalam bab 6.5 iaitu tentang cabaran selepas pembentukan Malaysia. Pada sesi kali ini cikgu akan sentuh pula mengenai 6.5 iaitu tentang tragedi hubungan antara kaum. Ini yang melibatkan peristiwa hitam di dalam negara kita yang melibatkan peristiwa rusuhan kaum pada 3 13 Mei 1969. Ha, jadi ini yang akan kita uh, bincangkan ataupun yang akan kita belajar pada hari ini. Dan tanpa membuang masa lagi, jom kita lihat tentang tragedi hubungan antara kaum ini dan uh, of course lah kita akan lihat kepada rusuhan kaum. Ini merupakan peristiwa hitam di dalam sejarah negara kita di mana rusuhan kaum telah berlaku pada 13 Mei 1969. Dan ia bermula beberapa hari selepas pilihan raya umum yang ketiga pada tahun 1969. Keputusan pilihan raya juga telah menyebabkan berlakunya ketegangan antara penyokong parti politik. Ini disebabkan oleh ada penyokong parti politik yang memprovokasikan keadaan. Kemudiannya kita boleh lihat juga di mana rusuhan kaum ini tertumpu di Kuala Lumpur, Selangor dan juga kawasan sekitarnya. Kawasan rusuhan kaum ini tertumpu di Kuala Lumpur, Selangor dan juga kawasan sekitarnya. Jadi ini kita lihat serba sedikitlah latar belakang mengenai rusuhan kaum yang berlaku pada 13 Mei 1969. Kita akan pergi dengan lebih lanjut lagi, kita akan lihat pula kepada faktor. Apakah faktor yang menyebabkan berlakunya 13 Mei ni? Ha, jadi jom kita lihat apa antara faktor-faktornya iaitu yang pertama, kita akan lihat kerana ini adalah kesan daripada ketidakseimbangan dalam ekonomi dan sosial. Jadi bila berlaku ketidakseimbangan dalam ekonomi dan sosial, inilah nanti yang membawa kepada rusuhan kaum. Mula ada kaum yang tidak puas hati antara satu sama lain. Sebab apa? Ketidakseimbangan dalam ekonomi dan juga sosial. Itu yang pertama dan yang keduanya kita lihat kepada keadaan dan keputusan pilihan raya umum ketiga pada tahun 1969 ketegangan kaum ini sudah pun timbul semasa kempen pilihan raya sebab di dalam kempen pilihan raya ini ada parti yang menyentuh tentang sensitiviti sesuatu kaum. Ha, jadi kita lihat bibit untuk ketegangan kaum ni dah ada pun semasa kempen pilihan raya diadakan. Itu yang kedua. Manakala yang ketiganya ialah PKM PKM telah mengambil kesempatan di mana PKM telah mempengaruhi penduduk supaya bermusuh antara satu sama lain. Maksudnya di sini bermusuh antara kaum. Jadi ini yang ketiga iaitu PKM mengambil kesempatan. Dan yang keempatnya ialah parti yang bertanding telah berkempen dengan menggunakan sentimen perkauman dan juga keagamaan. Okey, untuk sentimen perkauman dan juga keagamaan ini adalah isu sensitif. Isu ini tidak boleh dijadikan bahan untuk mendapatkan sokongan daripada mana-mana pihak. Jadi oleh sebab tu kita dah lihat lah seperti yang cikgu ceritakan sebelum ni pun di mana ketegangan ni sebenarnya dah ada di dalam kempen pilihan raya tersebut. jadi kenapa di dalam kempen pilihan raya tersebut menggunakan sentimen perkauman dan juga keagamaan. Jadi ini adalah isu sensitif. Jadi itu yang keempat eh parti bertanding berkempen menggunakan sentimen perkauman dan juga keagamaan dan yang akhir sekali yang kelima ialah perarakan kemenangan pilihan raya yang tidak terkawal ini seterusnya telah menimbulkan kekacauan dan perbuatan provokatif di dalam masyarakat jadi ini kita lihat antara lima faktor yang menyebabkan berlakunya rusuhan kaum pada 13 Mei 1969. Cikgu ulang balik iaitu yang pertamanya disebabkan kesan daripada ketidakseimbangan dalam ekonomi dan juga sosial. Yang kedua ialah keadaan dan keputusan pilihan raya umum ketiga pada tahun 1969 tu. Dan yang ketiga ialah PKM di mana PKM mengambil kesempatan untuk mempengaruhi penduduk antara antara kaum ni supaya bermusuh. Dan yang keempat ialah parti yang bertanding telah berkempen menggunakan sentimen perkauman dan juga keagamaan. Dan yang akhir sekali yang kelima ialah perarakan kemenangan pilihan raya ni kita kata tidak terkawal. Inilah yang membawa kepada kekacauan dan akhirnya membawa kepada rusuhan di dalam negara kita. Jadi ini eh faktor rusuhan kaum. Seterusnya kita lihat pula kepada langkah. Apa langkah yang yang telah dilakukan oleh kerajaan untuk mengatasi masalah peristiwa 13 Mei 1969. Ha, jadi di sini ada tiga langkah yang telah dilakukan oleh kerajaan. Yang pertamanya ialah pengisytiharan darurat. Dan yang keduanya ialah dengan pembentukan majlis gerakan negara atau kita kenalinya sebagai mageran. Dan yang ketiga ialah kita akan lihat kepada peranan Raja-Raja kita. Ha, maksudnya peranan Raja Melayu lah kat sini. Dan kita lihat dahulu kepada langkah yang pertama iaitu darurat. Ha, darurat ni hanya boleh diisytiharkan oleh Yang di-Pertuan Agong. Ha, jadi sebab tu kita lihat Yang di-Pertuan Agong telah isytiharkan darurat pada 16 Mei 1969 seluruh negara, maksudnya seluruh negara diisytiharkan darurat sekarang Dan kita lihat 13 Mei 1969, 3 hari kemudian 16 Mei 1969 ha, Maka yang di-Pertuan Agong telah isytiharkan darurat Jadi bila diisytiharkan darurat, so apa berlaku dalam negara kita ha, So kita lihat apa perkara yang telah diputuskan melalui pengisytiharan darurat ini yang pertamanya, perlembagaan digantung ha, Manakala parlimen ditangguhkan Maksudnya di sini, tiada persidangan di dalam parlimen Kemudian yang keduanya ialah Mewujudkan pusat perlindungan di beberapa tempat semasa darurat Untuk menjaga keselamatan penduduk sebagainya Maka diwujudkan pusat perlindungan Dan yang ketiga, polis menguatkuasakan perintah berkurung ha, Bila kita sebut sahaja perintah berkurung ini bermaksud Kita tidak boleh keluar dan kita kena tinggal di tempat tempat kediaman masing-masing. Ha, maksudnya kita ketinggalan dalam rumah kita lah. Dan yang keempat ialah penubuhan jawatan kuasa bertugas untuk susun semula perkhidmatan penerangan kerajaan. Ha, jadi ini jawatan kuasa bertugas untuk susun semula perkhidmatan penerangan kerajaan. Dan yang kelima ialah semua berita daripada pihak media akan ditapis untuk memastikan kesahihannya. Sebab sekarang ni negara kita tidak aman. Jadi berita yang dah dikeluarkan nanti perlu ditapis dahulu sebab dikhawatiri berita tersebut akan memanaskan ataupun menyebabkan keadaan menjadi lebih teruk lagi. Dan yang keenamnya ialah bekalan makanan. Di mana kerajaan memastikan bekalan makanan diperoleh penduduk terutamanya di pusat perlindungan. Dan seterusnya yang ketujuh, mangsa rusuhan dipindah ke pusat perlindungan di Stadium Merdeka dan juga Tiong Nam Settlement ha, Jadi kita lihat di sini mangsa rusuhan akan dipindahkan di pusat perlindungan Dan yang kelapan ialah pihak berkuasa memagar kawasan kampung baru dan menjadikannya perintah berkurung yang besar Selain itu, tentera juga telah memberi perlindungan kepada penduduk yang berlindung di beberapa kem tentera. Jadi ini kita kata keadaan semasa darurat dan perkara-perkara yang diputuskan yang kita kata penduduk terpaksa ikut semasa darurat diisytiharkan di dalam negara kita. Okey, ini tentang darurat langkah yang pertama. So kita pergi pula kepada langkah yang kedua iaitu dengan penubuhan Majlis Gerakan Negara iaitu Mageran. Okey, di dalam mageran yang dipertuan agung yang memperkenankan penubuhannya. Dan mageran ini dipengerusi oleh Tun Abdul Razak Hussein dan ahli-ahlinya terdiri daripada pegawai perkhidmatan awam, pegawai tinggi polis dan juga tentera. Selain itu, uh, mageran juga telah diberi kuasa untuk memerintah semasa darurat So kita start darurat pada 16 Mei 1969 hinggalah 23 Februari 1971 uh, Jadi dalam tempoh waktu ini daripada 1969 hingga 1971 Kita lihat di mana mageran ni dia diberi kuasa untuk memerintah dan selain itu magheran juga bertanggungjawab untuk mengawal ketenteraman negara ada dua fokus utama magheran yang perlu diselesaikan iaitu yang pertamanya ialah masalah perpaduan kaum dan yang kedua ialah masalah ketidakseimbangan ekonomi antara kaum ha, jadi inilah dua perkara yang difokuskan di dalam magheran yang perlu diselesaikan dengan segera iaitu masalah perpaduan kaum dan juga ketidakseimbangan ekonomi yang berlaku antara Kaum. Dan antara tanggungjawab mageran, jom kita lihat apa tanggungjawabnya. Yang pertamanya ialah mageran bertanggungjawab untuk mengembalikan keamanan dan undang-undang. Itu yang pertama. So kembalikan keamanan. Yang kedua ialah pentadbiran yang licin. Di mana mageran menentukan pentadbiran yang licin dalam negara dan yang ketiganya ialah mengembalikan keharmonian dan kepercayaan antara kaum dalam negara ha, maksudnya kita mula percaya antara satu sama lain dan kita mula hidup dalam keadaan yang harmoni ini yang menjadi tanggungjawab mageran untuk mengembalikan keharmonian jadi itu yang ketiga mengembalikan keharmonian Penggantungan ini akan berterusan sehinggalah keadaan kembali kepada tenang. Okey, jadi itu yang keempat iaitu menggantung sementara penerbitan semua akhbar. Dan yang kelima ialah menguatkuasakan Akta Hasutan 1948. Dan akhir sekali, yang keenam ialah Jabatan Penerangan. Ha, di mana dalam Jabatan Penerangan ini akan menapis berita palsu dan Jabatan Penerangan ini juga akan menerangkan segala usaha kerajaan. Jadi di sini ada enam tanggungjawab mageran iaitu kalau cikgu singkatkan yang pertama ialah mengembalikan keamanan. Yang kedua untuk menentukan pentadbiran yang licin. Yang ketiga ialah untuk mengembalikan keharmonian antara kaum. Yang keempat ialah menggantung sementara penerbitan semua akhbar, yang kelima ialah dengan menguatkuasakan Akta Hasutan 1948 dan yang keenam ialah Jabatan Penerangan menapis berita palsu dan menerangkan usaha kerajaan. Jadi ini antara tanggungjawab mageran. Jom kita lihat pula kepada langkah yang ketiga iaitu peranan raja. Di sini, Raja-Raja Melayu turut memainkan peranan dalam memulihkan keadaan negara. Contohnya Sultan Perak iaitu Sultan Idris Iskandar Shah II di mana baginda telah menasihati rakyat agar menjaga keamanan. Dan selain itu kita lihat pemimpin masyarakat dan politik negeri Perak juga telah menubuhkan jawatan kuasa muhibah di mana jawatan kuasa ini telah menulis surat merayu penduduk bertenang dan juga mengekalkan keamanan. Aa, bagi negeri lain pula negeri-negeri lain kita lihat di mana rajanya juga telah meminta rakyat untuk bertenang dan juga untuk mematuhi undang-undang di sini kita dapat lihat peranan yang telah dimainkan oleh raja di mana raja-raja Melayu ini cuba untuk menasihati rakyat untuk sentiasa menjaga keamanan untuk rakyat bertenang dan juga untuk rakyat mematuhi undang-undang yang ada ini yang dapat cikgu ceritakan kepada kamu mengenai tiga langkah untuk mengatasi masalah peristiwa 13 Mei 1969 iaitu apa yang telah dilakukan oleh kerajaan akibat daripada tragedi 13 Mei ini ialah yang pertamanya iktiharkan darurat dan yang keduanya ialah dengan pembentukan Majlis Gerakan Negara iaitu MAGERAN dan yang ketiga ialah peranan raja Melayu kita sendiri jadi dengan langkah-langkah yang telah dilakukan oleh kerajaan ini dan juga dengan kerjasama yang telah pun diberi oleh rakyat akhirnya rusuhan kaum ini dapat diredakan dan keadaan di negara kita kembali stabil oleh sebab itu kita lihat sehinggalah ke hari ini kerajaan sentiasa mementingkan ataupun menitik beratkan kepada perpaduan kaum. Dengan perpaduan yang dimiliki oleh negara kita akan menyebabkan negara kita akan menjadi aman dan seterusnya akan dapat menjana ekonomi negara. Jadi pentingnya untuk kita mengekalkan perpaduan di dalam masyarakat. Oleh itu dengan selesainya tajuk kita pada hari ini maka kita dah pun selesai dalam bab 6 di mana dalam bab 6 ini kita belajar mengenai cabaran dalaman yang dihadapi oleh Malaysia selepas pembentukannya. Kemudiannya kita lihat pula kepada pemisahan Singapura dan kita lihat pula bagaimana kita menghadapi ancaman komunis dan cara menanganinya. Selain itu kita juga menyentuh mengenai isu pembangunan dan ekonomi dan akhir sekali kita menyentuh mengenai tragedi hubungan antara kaum. Dengan itu kita dah pun selesai dalam bab 6. Jadi cikgu harap apa yang cikgu kongsikan bersama dengan kamu kamu dapat memanfaatkan sebaik mungkin dan semoga usaha kita diberkati dan kejayaan milik kita semua berjumpa lagi pada masa yang akan datang jangan lupa untuk ikuti video cikgu yang berikutnya sekian terima kasih bye